Kadang-kadang kita ni letak tanggapan Perkara khilaf ni hanya berlaku dalam hal-hal yang melibatkan kepada fiqah je Sebenarnya perkara akidah ni pun dia ada khilaf juga Al Imam Ash-Shatibi uh, dalam kitab Al-I'tisam Dia ada menyatakan perkara akidah ni ada dua Yang pertama dia panggil azori Yang kedua dia panggil daruri Perkara akidah yang daruri ni Dalam istilah lain yang lazim digunakan Disebut sebagai ma'ulimah minaddini bintururat Perkara yang diketahui dalam agama secara pasti Perkara daruri tidak akan berlaku khilaf dalam perkara akidah. Tak akan berlaku. Contoh Allah Ta'ala Tusa tak akan berlaku khilaf. Apa lagi? Berkait dengan Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi Khidzaman. Dia tak akan berlaku khilaf. Jadi yang tu tu kategori akidah yang mana? Perkara akidah daruri dia panggil. Perkara akidah uh, yang diketahui dalam agama secara pasti. Kalau ada yang khilaf maka tu maka itulah perbezaan di antara Islam dan bukan Islam lah. Imam Asyatibi ada sebut satu lagi. Dia panggil Nazori. Nazori ni ada penelitian lagi untuk macam kedatangan Imam Mahdi dia perkara akidah kan kedatangan Imam Mahdi ni akan uh, akhir zaman nanti datang Imam Mahdi itu perkara akidah okhilaf oh dalam kalangan ulama al Sunnah Wal Jamaah ada ulama al Sunnah Wal Jamaah kata sebenarnya Imam Mahdi datang subuh ada pula sembilangan ulama al Sunnah Wal Jamaah kata tak ada Imam Mahdi ni sebenarnya Imam Mahdi akan datang tak ada kata dia tak ada kan kalau yang yang kontemporari ni antara yang kata Imam Mahdi ni tak datang ni Yusuf Al-Qaradawi Qaradawi ulama al Sunnah Wal Jamaah tu apa lagi? Uh, perkara Nazori antara lain. Ayah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni ahli syurga ke tidak? Itu perkara akidah. Tapi dalam perkara akidah yang melibatkan kepada ayah Nabi Sallam ni ahli syurga ke tidak? Khilaf. Sebab ada ulama' mengatakan ayah Nabi Sallam ni ahli neraka. Ada pula ulama' di sunnah wal jama'ah yang lain mengatakan ahli syurga. Ada. Kan? Maksudnya dia masih lagi berlaku khilaf berkait dengan status ahli syurga ke tidak ayah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia panggil khilaf. Khilaf dalam perkara akidah. Kenapa khilaf tu boleh berlaku? khilaf ke akidah ni boleh berlaku sebab hadis dengan Quran ni dilalah pendalilan dia zoni terbuka pada petafsiran 1 2 3 dan 4 contoh hendak buat bila Nabi Sallam sebut dalam hadis fa inna abi wa abaka finnah sesungguhnya bapa aku bapa kamu dalam neraka kan bapa di sini ni siapa sebenarnya abi kat sini ni siapa ni apakah merujuk pada Abdullah ataupun sebenarnya merujuk pada orang lain sebilangan ulama al sunnah wal jamaah mengatakan abi kat sini merujuk kepada Abdullah ayah Nabi Sallam betul lah tapi ada sebilangan ulama yang kata tak bukan Abdullah kerana dua dua sebab. Yang pertama, dalam al-Quran Allah Taala kata wa la mu'adzibina hatta la asra rasul. Kami tidak akan mengazab satu kaum kecuali kami datangkan ke rasul. Quran sebut. Ayah Nabi salam wafat sebelum Nabi Muhammad dilahirkan. Ah ha, maka di situ disimpulkan. Macam mana kita boleh kata ayah Nabi Muhammad Sallam sebagai ahli negara sedangkan Quran kata kami tidak akan mengazab sesuatu kaum kecuali kami datangkan ke rasul. Quran sebut lagu tu. Jadi maksudnya rasul tak ada lagi ayah Nabi dah wafat. Allah Ta'ala kata kami tidak akan mengazabkan satu kaum kecuali kami datangkan Rasul. Menandakan ayah Nabi Muhammad tidak Syurga lah. tidak masuk neraka lah. Yang kedua, Nabi Muhammad SAW dia pernah memanggil bapa saudara dia dengan panggilan Abi, bapa aku. Iaitu Nabi Muhammad panggil kepada Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Maksudnya kat sini, penggunaan Abi yang Nabi Muhammad sebut tu bukan mesti merujuk kepada bapa betul. Kadang-kadang merujuk kepada bapa saudara. Nabi Muhammad dia pernah panggil Al-Abbas bin Abdul Muttalib dengan panggilan Abi, bapa aku. Cerita dia, masa dekat Fatuh Mekah, pembukaan kota Mekah. Al-Abbas bin Abdul Talib daripada Mekah, dia pergi ke Madinah. Jumpa Nabi SAW. Dia beritahu lah kepada Nabi SAW tu, minta izin daripada Nabi SAW untuk pergi ke Mekah untuk nak ajak Abu Sufyan tu kepada Islam. Mula-mula Nabi tak bagi. Sebab Nabi bimbang, Al-Abbas ni kena bunuh. Jadi bila Nabi bimbang tu, Nabi SAW kata jangan pergi Al-Abbas. Tapi tetapi Al-Abbas bin Abdul Muntalib tu pula, dia berkeras. Dia kata tak, dia orang takkan bunuh aku. Pindah cerita, Nabi SAW pun kata-kata. Nabi kata, Raddu alayya abi hantar balik bapa aku hantar balik bapa aku hantar balik bapa aku radu alayya abi hantar balik kepada aku bapa aku itulah dalil bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah memanggil bapa saudara dengan panggilan abi makanya ada satu bila, satu kalangan ulama-ulama Islam dia simpulkan ayah Nabi Muhammad sallam ni bukan ahli neraka kan sebab apa sebab al-Quran kata wa ma kunna mu'addibina hatta nab'as rasula kami tidak akan mengazab satu kaum kecuali kami datangkan rasul jadi Quran yang bagi tahu kan yeah hadis tu kata fa inna abi. Jadi abi tu terbuka pada takwilan kepada pentafsiran. Jadi tafsiran abi ni bukan mesti merujuk kepada Abdullah tapi mungkin merujuk pada bapa saudara. Memang ada pak saudara Nabi Sallam yang memang uh, mati sebagai tidak beragama Islam dan kafir. Contohnya macam Abu Lahab. Contoh lain adalah uh, Abu Talib. Abu Talib mati sebagai tidak beragama Islam. Jadi yang tu tu perkara akidah ke tak? Ya, dia perkara akidah. Tapi perkara akidah nazari. Bukan perkara akidah daruri. Dia boleh berkuhilah antara yang kita khilaf ni dalam keakidah ni adalah aliran-aliran akidah. Kan? Ada dia panggil Asyairah, ada aliran Maturidiyah, ada aliran Salafiyah ibnu taimiyah. Itu semua aliran-aliran dalam wacana-wacana akidah dalam kalangan Al-Sunnah wal Jamaah. Eh, gitu. Allah Allah. Jadi ana ambil sikap kita tak payah nak uh, pun dan berbalah berkenaan dengan khilaf aliran-aliran. Taf aliran ni sebenarnya dia mesti boleh diraikan antara satu dengan yang lain. Wallahu a'lam. Wallahu